أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Yang dimuliakan bagi manusia surah tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dengan masa yang diberikan selama 15 minit, seringkas yang mungkin anak akan berikan sedikit peringatan atau tazkirah untuk diri saya dan untuk kita semua pada malam ini, yaitu malam yang malam 19 ke malam 20? Malam 20 ya. Kalau malam 20 maknanya yang tulis dekat kat TV itu sebenarnya tak betul, dia tulis 19. Malam ini adalah malam 20 Ramadan Al-Mubarak. Maksud saya malam besok ialah malam 21. Maknanya malam ini malam terakhir untuk peringkat keampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Malam besok insya-Allah peringkat aifun minan nar, kebebasan daripada api neraka. Dan menurut setengah ulama, kalau awal Ramadan itu jatuh pada hari Khamis, malam qadarnya ialah pada malam 21. Menurut setengah ulama bukan mesti, kalau tidak kita hanya tumpu ibadat pada malam esok saja. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, Anda pernah memberikan tazkirah atau peringatan mengenai keperluan kita memahami Al-Quran, dan juga Anda pernah beri peringatan tentang tujuan ibadat puasa diwajibkan, iaitu untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada malam ini anda nak pergi kepada bahagian yang ketiga daripada yang diberi penekanan oleh Allah berhubung dengan ayat ibadat puasa. Ayat ibadat puasa itu yang pertama menekankan untuk kita menjadi orang takwa melalui siam Ramadan. Yang kedua, ayat ibadat puasa itu memberi penekanan kepada perlunya kita memberi perhatian kepada Al-Quran, sebab Quran itu sumber hidayah bagi orang yang bertakwa. Yang ketiga, ayat yang berkaitan dengan ibadat puasa itu memberi penekanan kepada perlunya kita ingat bahawa Allah sentiasa dekat dengan kita dan dia sentiasa memperkenankan doa orang yang berdoa kepadanya. Ini jelas pada firman Allah, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Maksud ayat, apabila bertanya kepadamu wahai Muhammad oleh golongan musyrikin tentang aku, orang musyrikin tanya, wahai Muhammad, Tuhan kamu itu di mana? Dekatkah dia? Kami nak minta, kalau jawab kami nak menjerit untuk memohon kepadanya. Maka untuk soalan itu Allah turunkan ayat, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kalau hamba-Ku bertanya tentang aku wahai Muhammad, jawab aku dekat dengan mereka. Sebab musyrikin kita kalau jauh kami nak panggil, nak menjerit. Kalau dekat kami nak berdoa dengan perlahan, iaitu kami menajak sahaja kepadanya. Jadi Allah kata, beritahu mereka aku dekat dengan mereka. Kemudian kata Allah, ujibu da'watad da'i iza da'an, aku akan perkenankan doa orang yang berdoa. Jaminan dari Allah tu kalau kita doa dia perkenankan. Dan dalam ayat yang lain Allah sebut, ud'uni astajib lakum, berdoalah kepada aku perkenankan doa kamu. Tetapi pada ayat wa idza sa'alaka ibadi, jadi selepas Allah sebut wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, Allah iringi dengan falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Orang yang berdoa itu Allah kata hendaklah mereka terlebih dahulu memperkenankan apa yang aku minta dari mereka. Falyastajibu li wal yu'minu bi, mereka hendaklah benar-benar beriman kepada dalam berdoa itu.
La'allahum yarshudun, mudah-mudahan aku bimbing mereka ke jalan yang betul. Muslimin yang dirahmati Allah. Doa ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma kalau kita kira daripada kita nak mula sembahyang Isyak tadi berapa banyak kita doa. Setiap kali kita baca Fatihah kita berdoa mohon hidayah ihdinas siratal mustaqim. Habis daripada sembahyang Isyak tadi imam buat tahlil arwah, lepas itu berdoa. Ya, antara setelah kita dapat 4 rakaat, imam barangkali tak pernah baca doa imam kita berdoa cukup sudah doa dia tadi, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar, Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Doa lagi. Lepas itu malam ini ialah selepas daripada 16 hari bulan, 15 hari bulan, sejak malam 16 setiap salat witir kita akan diiringi dengan doa kunut, doa lagi. Banyaknya doa kita. Katanya muslimin yang dirahmati Allah, yang saya nak ingatkan diri saya dan kita semua, sudahkah kita menyempurnakan syarat untuk Allah makbulkan doa kita tadi? Sebab kata Allah, falyastajibu li wal yu'minu bi. Bila kamu berdoa, aku akan berkenan, tapi kamu kena selesaikan dahulu, tunaikan dahulu tuntutanku. Lalu kita bertanya, apa yang Allah tuntutnya apabila kita berdoa? Kalau tuan-tuan baca dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman, dalam mentafsirkan berhubung dengan doa ini, dalam tafsir Ar-Rahman dia catatkan, dia kata bahawa sesungguhnya penerimaan doa oleh Allah Subhanahu wa taala bergantung kepada amal dan usaha yang sungguh-sungguh sesuai dengan peraturan dan undang-undang yang Allah ciptakan untuk alam ini. Saya ulang ya. Maksudnya dalam tafsir pimpinan Ar-Rahman dia disebut sesungguhnya penerimaan doa oleh Allah bergantung kepada usaha yang sungguh-sungguh sesuai dengan peraturan dan undang-undang yang ditentukan oleh Allah. Maknanya tak cukup sekadar kita berdoa saja. Kalau kita berdoa saja, insya-Allah lah sekurang-kurangnya dapatlah pahala zikir. Kita ingat kepada Allah. Tapi makbul tidaknya bergantung kepada usaha yang sesuai dengan apa yang kita doakan. Baik, kita balik ke doa yang paling banyak kita baca sepanjang Ramadan. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Paling banyak kita baca bulan Ramadan. Sebab kita perbanyakkan. Sebab Nabi memang suruh kita banyak-banyak sepanjang Ramadan ini berdoa minta syurga, dilindungi dari neraka. Sebab itu doa paling banyak. Soalannya, bila kita minta syurga, apa yang kita kena buat? Bila kita minta dilindungi dari neraka, apa yang kita kena buat? Syurga Allah sedia untuk siapa? Allah sediakan syurga untuk orang takwa. Mudah-mudahan kita yang masih ada di rumah Allah pada malam ini, masih melakukan qiyam Ramadan, memang orang yang usaha kita sesuai dengan doa kita minta supaya kita masuk syurga. Kerana mudah-mudahan Allah masukkan kita di kalangan orang takwa. Dan syurga Allah dah beritahu dia buat syurga tak ada untuk orang lain. Syurga itu kata Allah, wa'iddat lil muttaqin. Syurga itu disediakan untuk orang takwa. Orang takwa, orang yang buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Orang takwa ialah orang yang siangnya melakukan siam Ramadan, malamnya melakukan qiyam Ramadan. Siam 19 hari dah kita buat. Malam ini, malam yang ke-20 kita qiyam Ramadan. Muslimin yang dirahmati Allah, mari sama-sama kita berazam untuk teruskan dengan malam besok sampai malam akhir. Supaya kita keluar dari Ramadan nanti memang kita jadi orang takwa. Makbul doa kita, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, kami mohon kepadamu syurga. Itu untuk dapat syurga, buat yang Allah suruh, tinggal yang Allah larang. Baik muslimin yang dirahmati Allah, kerana masa yang terhad
Saya nak pergi kepada salah satu doa yang sentiasa kita sebut dan kita aminkan apabila kita baca doa kunut. Panjang doa kunut tu situ, tu tak ada ruang untuk uraikan semua. Kita akan baca doa kunut dengan Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma a'tait. Saya nak pergi ke situ ya. Apa maksud wa barik li fi ma a'tait? Wa barik li, kalau imam nanti dia baca wa barik lana. Wa barik li, dan berkatilah olehmu ya Allah bagiku fi ma a'tait, pada perkara yang engkau beri kepada aku. Setiap yang engkau beri kepadaku ya Allah, aku mohon berkat. Apa pasalnya yang kita minta berkat? Jawabannya kerana berkat itu adalah sesuatu yang sangat agung dan hebat. Sebab itu kita minta berkat. Kita tak pernah bila nak makan minta kenyang daripada makan. Ada orang sebelum makan, ya Allah kenyangkanlah aku dengan makan. Minta kan? Sebelum kita makan, kita minta kepada Allah, Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina azabannar. Ya Allah, berkati kami dengan rezeki yang Engkau beri. Sekarang nak makan ni biar berkat. Doa kunut bukan minta berkat pada makan saja. Wa barik li, berkati untukku ya Allah bima a'tait, pada perkara yang Engkau beri. Kerana berkat muslimin yang dirahmati Allah sangat-sangat penting untuk kita mohon kepada Allah. Mohon kepada Allah supaya Allah berkati kita. Berkat ini maksudnya, kalau Allah berikan kepada kita sesuatu itu sedikit, tapi berkat, insyaAllah dia cukup. Sikit berkat, cukup insyaAllah. Tak banyak dapat 250 lebih dari biasa ya, pension tambah 250 ya, insyaAllah cukup sebenarnya 250. Sebab berkat pada yang sikit dia cukup, berkat pada yang banyak dia memberi manfaat. Saya ulang, berkat kalau dia berada pada yang sedikit cukup, kalau dia berada pada yang banyak memberi manfaat. Kita tidak banyak ada kenderaan, ada sebuah motosikal atau sebuah kereta, tapi cukup untuk kita dengan sebuah itu. Kemana kita nak pergi, kita boleh gunakan itu. Berkat yang sedikit itu. Kalau kita ada banyak kenderaan, dia bermanfaat untuk kita. Kalau ada tiga kita boleh pakai. Kadang-kadang kita tak pakai, ada orang nak pinjam, kita boleh beri. Kalau ada satu, tak boleh nak pinjam. Maksudnya yang banyak bermanfaat. Kalau banyak tak bermanfaat, itu tidak berkat. Sebab itu kita minta keberkatan kepada Allah. Baik muslimin yang dirahmati Allah, kalau kita nak minta berkat, usahanya apa? Yang berkat ini hanya ada pada perkara yang Allah redha sahaja. Kalau Allah tak redha, memang tak berkat. Saya ulang, yang berkat hanya ada pada yang Allah redha. Kita minta dalam doa kunut, wa barik li fi ma a'tait, ya Allah berkati pada yang Engkau nak beri kepadaku. Untuk Allah beri, kita cari, kita usaha untuk dapat harta. Cari harta yang halal, insya-Allah dia berkat. Kalau yang kita cari itu haram, memang tidak diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksud saya nak simpulkan pada masa yang terhad ini, kalau kita berdoa, usaha kita sesuai dengan apa yang kita doakan, barulah Allah makbulkan doa kita. Kalau tidak, kita bukan dianggap sebagai orang yang benar-benar berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Anda selalu mengingatkan kita dengan apa yang disebut oleh Syekh Ibn Athaillah dalam kitab Hikam dia kata ar-raja'u ma qaranahu 'amalun wa illa fa huwa ummiyatun. Doa yang sebenar ialah yang disertai dengan amal yang diridhai oleh Allah. Saya ulang, doa yang sebenar disertai dengan amal. Kalau kita berdoa tapi kita tidak beramal sesuai dengan apa yang kita minta, itu adalah angan-angan kosong belaka. Kalau kita minta Allah lindungi kita daripada azab api neraka, tapi kita tak kira soal halal haram, maka doa itu tidak akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah,
Akhirnya saya nak simpulkan, Ramadan ini menuntut kita berpuasa untuk kita capai tujuan yang sangat besar, yaitu takwa. Untuk kita jadi orang yang bertakwa kepada Allah, jadikanlah Quran yang diturunkan di bulan Ramadan sebagai panduan hidup kita, sebab Quran itu hudan lil muttaqin. Dan hasil dari puasa Ramadan yang membentuk takwa berasaskan panduan hidup melalui Al-Quran, Allah hendak kita sentiasa ingat kepadanya walaupun selepas berakhir Ramadan nanti. Sebab itu Allah beritahu kepada kita, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kalau hamba bertanya kepadamu tentang aku dekat dengan mereka. Bila Allah dekat? Sepanjang Ramadan. Waktu lain pun Allah dekat. Sebab itu ada hajat minta kepada Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala perkenankan hajat kita. Jadi muslimin yang dirahmati Allah, begitulah sejaman saya terhad ya untuk saya menyampaikan sedikit tazkirah. Saya mohon maaf kalau salah dan silap, sebab setiap bulan ya ada bersama-sama dengan tuan dengan kitab Aqidah Al-Sunnah wal Jamaah, kita berdoa sehat Ramadan, boleh kita berjumpa lagi insya-Allah. Ya mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah dan kita dapat bersama-sama dengan malam qadar yang lebih baik daripada 1000 bulan itu. Saya mohon maaf sekali lagi. Aku qouli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.